Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna Assalamualaikum dan salam sejahtera, Abang Nash di sini dari Sur TV. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang saya berada di Bandar Temerloh. Di Temerloh. Kalau di sana ialah dari selepas tol, kita masuk tol, kita akan lalui jalan ini. Dan kalau ke sana menuju ke Bandar Temerloh, Bandar Ikan Patin. Hari ini kita nak pergi ke sebuah restoran yang terkenal, iaitu restoran Gobang Maju. Sekarang kita berada di tempat parkir restoran Gobang Maju. Dan di sini kita boleh tengok menu-menunya. Terpampang menu-menunya mi udang. Udang galah, mi udang galah. Terkenal di sini. Tapi yang kita nak cari hari ini ialah patin tempoyak Gobang Maju Temerloh. Khususnya tempat ini berada di Kampung Raja, Gobang Maju. Mari. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah. Saya Nash dari Sur TV. Oh, Sur TV. Boleh saya tahu nama tuan? Nama saya Muhammad Rizal, Muhammad Rafli. Cik Muhammad Rizal, ya? Ya. Okey tuan. Kita berada di mana sekarang Kita ni? berada di restoran Gobang Maju di Tol Temerloh yang berhampiran dengan Tol Temerloh dalam 2 km saja. Maknanya selepas Tol Temerloh, Ya. kita ambil kiri. Ambil kiri dalam 2 minit saja, 2 km Dalam lebih 2 kurang. minit kita tengok sebelah kiri. Tengok sebelah kiri. Kita akan jumpa signboard yang besar, Gobang Maju. Saya nak tanya, Gobang tu apa tuan? Gobang ni sebabnya saya dikenali sebagai anak yang sulung. Okey. Jadi kita tambah Gobang tu, dia menjadi satu nama yang unik sikit lah. Go Abang, Ya. gitu ya. Oh, bagus saya faham. Faham. Gobang. Ya, betul. Iaitu dia asal usul Gobang Maju. Ya, Okey tuan, waktu operasi? Waktu operasi kita daripada 10.30 pagi sampai 9.30 malam lah. 10.30 pagi, 9 malam, setiap hari? Setiap hari kita buka, hari-hari boleh datang lah untuk menikmati Kabupaten masak tempoyak. Setiap hari tak ada off ya? Kita tak cuti kecuali cuti perayaan Hari Raya cuti lah. Okey, apa menu andalan di sini tuan? Menu andalan kebiasaannya di Pahang ni dikenali sebagai ikan patin tempoyak. Ya. Restoran Gobang Maju ni memang menyediakan ikan patin tempoyak yang terbaik lah. Okey, saya tengok ada asam pedas semua pun ada. Ya. Apa lagi menu lain? Kita tahu pelanggan ni mempunyai cita rasa masing-masing. Ya. Jadi kita pelbagaikan menu lah. Ada asam pedas, mi udang, ada udang galah masak lemak, ada daging salai. Jadi semua masakan kampung tu memang ada di Pelbagai cita rasa masakan kampung ada di sini. Betul. Jadi saya tengok ada keunikan di sini. Saya kali pertama datang sini. Betul. Keunikannya saya tengok ada troli. Ya. Kemudian macam semacam supermarket di sini. Betul. Okey, apa guna troli tu? Kita ambil konsep memudahkan pelanggan. Jadi bila pelanggan ni dah ambil makanan, dia boleh isi atas troli tu, dia boleh pilih mana yang apa yang dia suka sambil santai. Jadi bila dia tak pilih tu, jadi kalau kita dalam keadaan ramai pun pelanggan tak adalah rasa macam tertekan. Kemudian lauk-lauknya pun ambil sendiri Ya, lauk-lauk ambil self sendiri. service. Kita sediakan, jadi kita tak ada apa yang pelanggan tertinggal lah. Betul tuan, itu satu kaedah inovasi yang mana menjimatkan masa. Kemudian memberi pelbagai pilihan kepada pelanggan. Okey, saya lihat di sebelah tuan ni ada macam-macam. Apa ni tuan? Ya, kita ni banyak produk usahawan IKS
IKS. Jadi kita bantu pun ni usahawan tempatan ni untuk letakkan berbagai. Alhamdulillah. Jadi tuan memberi peluang kepada peniaga IKS, usahawan kampung untuk memasarkan hasil di sini Konsep macam supermarket jugalah. Okey. Ada cawangan lain tak tuan? Masa ni kita tak ada cawangan, cuma kita di restoran lama dekat tepi Sungai Pahang tu kita cuti sementara. Okey. Okey, jadi terima kasih tuan atas info yang diberi. Ya. Jadi Sur TV mengucapkan selamat berjaya, lebih boleh buka banyak cawangan lagi. InsyaAllah. Kata-kata akhir tuan kepada pada pelanggan-pelanggan atau pelancong yang datang ke Temerloh ni. Kalau kata-kata akhir saya, rakyat Malaysia dan pelancong-pelancong luar boleh datang ke Pahang, Temerloh di restoran Gopang Maju. Berdekatan dengan tu sangat mudah, sangat besar parking dia dan sangat luas dia punya keadaan restoran dan sistem yang memudahkan pelanggan untuk makan. Ikan patin terbaik nombor 1 di Malaysia. Terima kasih tuan. Sempena dengan Temerloh bandar ikan patin Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey tuan. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. So clear, look out. Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, di hadapan kita sekarang sudah ada masak tempoyak ya. Ini ada nasi, ada timun, ada sambal belacan ya. Nasi ni harga dia RM2.50. Kemudian kita tengok pula patin tempoyak ni. Kuah dia. Patin tempoyak ni berharga RM15. Kemudian ini sambal kulat sisir. Sambal kulat sisir ni berharga RM6. RM6 ya. Dan air kosong 20 sen. Oh sorry,
40 sen, 20 sen satu cup, 40 sen. Jadi jumlah keseluruhannya RM23.90. Mari kita tengok ya. Itu dia senarai harga dia ya. Seperti apa rasanya, mari kita cicipi sama-sama. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Mari kita rasa kuah dia dulu. Kuahnya, kalau kita lihat secara fizikal, tidak cair dan tidak terlalu pekat, normal ya. Normal ya. Tengok. Wah. Sensasi rasanya tuan-tuan dan puan-puan. Pedasnya boleh tahan. Manis, masam, pedas, rasa tempoyak, rasa bunga kantan, semuanya bercampur bau menjadi satu. Wah, rasanya kick ya tuan-tuan dan puan-puan. Rasa lagi sekali. Menangkap. Wah, ini istimewanya. Dia punya kuah dia, kuah tempoyak dia ya. Memang padu. Memang padu. Nak rasa lagi? Cilinya. Biasa kita makan, yang saya makan sebelum ni, kuah dia tak kuat ini. Yang ini kuat ya. Rasa ikannya pula, ikan patin memang rasa ikan patin lah ya. Tapi yang istimewanya bila dia dimasak dengan kuah ni ya. Rasa ikan patinnya campur dengan kuah yang kick tadi. Signature dia memang kuah dia. Terasa kulit sisir pula. Ni kulit sisir. Kulit sisir kampung, masakan kampung, sayur kampung ni ya. Masak lemak ni. Dan rasanya bismillah. Autentik. Jarang dijumpai sayur kulit sisir ni. Ni kulit sisir. Lihat ya. Kulit sisir. Jarang jumpa sayur ni. Wah, gabungan yang mantap. Mari kita tengok. Nasi dengan kuah ni, dengan kulit sisir. Okey, dan makan pakai tangan. Ikan campur belacan sikit. Seperti apa rasanya? Mari kita cicipi sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Gabungan sensasi. Kuah ni memainkan peranan. Memang padu. Gobang maju. Tol. Gobang tu go abang, go. Sekali suapan seterusnya. Tak dapat disangka lagi. Ini antara patin tempoyak yang
boleh saya katakan top ya, yang pernah saya rasa. Ada suit cantik. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan, menu Gobang Maju Tol Temerloh, Bandar Patin. Kita jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Pada tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa subscribe, like dan share channel Sur TV supaya Sur TV lebih bersemangat untuk menghasilkan konten-konten yang akan datang. Kita jumpa lagi. Salam Sur.